Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Wanda Mirah dan mari kita lihat apakah berita menarik yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Qualcomm mengumumkan penawaran teknologi terbaru iaitu Qualcomm 3D Sonic Max. Ia merupakan sistem imbasan cap jari ultrasonic dengan fungsi yang membolehkan dua cap jari diimbas serentak bagi meningkatkan security. Namun, tiada butiran lanjut mengenai penawaran sistem pada peranti dalam masa terdekat. Selain itu, Oppo bakal menawarkan telefon pintar dengan Snapdragon 865 pada suku pertama 2020 kelak. Buat masa ini, model yang akan menggunakannya masih tidak diketahui lagi. Pada masa yang sama, Oppo turut mengatakan peranti Reno 3 Pro dengan jenaan chip Snapdragon 765G akan dilancarkan pada bulan ini. AMD kini memperkenalkan siri CPU terbaru mereka yang dinamakan AMD Ryzen Embedded V1000 dan R1000. Walau bagaimanapun, CPU ini hanya dijual melalui rakan-rakan pembina komputer padat OEM. Seterusnya, Amazon pula memperkenalkan perisian terbaru iaitu Amazon Fraud Detector. Melaluinya, ia boleh membantu pemilik-pemilik perniagaan atas talian untuk mengurangkan risiko penipuan oleh pengguna. Buat masa ini, perisian ini masih di dalam fasa ujian di beberapa negeri Amerika Syarikat. Akhir sekali, Instagram mengumumkan perubahan polisi di mana tarikh lahir perlu diberikan apabila akaun baharu didaftarkan. Selain itu, aplikasi ini turut memperkenalkan ciri salinan untuk individu yang boleh menghantar mesej dan memasukkan ke dalam kumpulan. Jadi, itu sahaja langkah meringkas yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Kita jumpa lagi esok untuk Amans 24.